Abang ni dah semua lah. Sudah. Dia punya dua beradik lah. Gaduh di tempat awam, apa yang berlaku? Tular satu rakaman video individu bergaduh di Bagan Serai, Perak. Bagi merungkai kejadian ini, kita bersama Superintenden Marzuki bin Mat, Ketua Polis Daerah Krian Perak yang berada di talian. Susulan tular satu video pergaduhan dua lelaki di hadapan sebuah kedai. Pada 3/9/2021 lebih kurang jam 4.30 petang, Bahagian Siasatan Jenayah IPD Krian telah menerima satu makluman berkenaan satu video pergaduhan antara dua lelaki di tempat awam. Video tersebut telah viral di laman Facebook dan juga Twitter. Berdasarkan pemerhatian lanjut melalui paparan video tersebut, didapati kejadian berlaku di hadapan kedai Keropok Leko Parit 2, Bagan Serai, Perak. Bertindak atas maklumat, satu laporan polis telah dibuat oleh Pegawai Polis Bahagian Siasatan Jenayah IPD Krian untuk siasatan lanjut berkenaan kejadian ini. Suspek kedua telah pergi menghantar anak suspek pertama ke tempat yang dijanjikan dan telah berlaku perselisihan faham antara mereka, di mana suspek kedua telah menasihati suspek pertama agar memberi nafkah kepada anak-anaknya. Selain itu, mereka berdua juga bertengkar berkenaan bantuan baitul mal yang diberikan kepada anak suspek pertama. Tidak lama kemudian telah berlaku pergaduhan tumbuk-menumbuk antara kedua-dua suspek. Kejadian tersebut telah disaksikan oleh beberapa orang kampung yang berada di tempat kejadian. Hasil siasatan awal pihak polis mendapati punca kejadian adalah lebih kepada rasa tidak puas hati suspek pertama kepada suspek kedua kerana bekas isterinya menjalinkan hubungan cinta. Suspek pertama telah dipanggil untuk tujuan rakaman percakapan, manakala suspek kedua masih gagal dikesan setelah kejadian berlaku. Saksi yang melihat kejadian juga akan dipanggil untuk memberi keterangan di IPD Krian. Kes disiasat di bawah Seksyen 160 Kanun Keseksaan, iaitu kesalahan kerana melakukan gaduh gempar, dan jika disabit kesalahan boleh dihukum dengan penjara selama tempoh yang boleh sampai 6 bulan atau dengan denda yang boleh sampai RM1,000 atau dengan kedua-duanya sekali. Saya menasihkan orang ramai yang mempunyai maklumat berkenaan kes ini boleh menghubungi Ibu Pejabat Polis Daerah Krian di talian 05721-5222 atau mana-mana balai polis berdekatan. Saya juga selaku Ketua Polis Daerah Krian ingin menasihatkan orang ramai, jika mempunyai sebarang masalah, jangan mengambil tindakan sendiri. Pergilah ke mana-mana balai polis untuk membuat laporan polis. Sekian, terima kasih. Laporkan kejadian jenayah yang berlaku di sekitar anda. Jangan lari. Anda diperhatikan. Kita jaga kita.